Satu sindiket penyeludupan dan penjualan mercun menerusi Facebook dikesan di negeri ini. Suspek yang berumur antara 27 hingga 29 tahun itu juga dikesan menyediakan katalog dan senarai jenis mercun yang ditawarkan kepada pelanggan. Bagaimanapun, taktik sekumpulan lelaki berkenaan dibongkar selepas polis menyerbu sebuah banglo di Bukit Cina dijadikan tempat menyimpan mercun dan minuman keras tidak bercukai pada 14 Januari lalu. Ketua Polis Melaka Datuk Wira Abdul Majid Muhammad Ali berkata serbuan dijalankan sepasukan pegawai dan anggota bahagian siasatan khas D9 Jabatan Siasatan Jenayah Ibu Pejabat Polis Kontingen IPK Melaka. So modus operandi yang digunakan oleh sindiket ni, dia akan mencari pelanggan dia melalui melalui WeChat dan juga katalog. Apabila pelanggan dia membuat order, terus pergi ambil ke tempat yang mana dia dijual lah. So, anggaran rampasan kita lebih kurang RM150,000. Tetapi berdasarkan pada kita punya siasatan di tempat kejadian, kita dapati lebih daripada separuh daripada mercun dan juga minuman keras yang kita rampas ni telah dijual. So, suspek-suspek ni kita siasat di bawah Seksyen 8 Akta Bahan Letupan dan juga Seksyen 135 dalam kurungan 1 Akta Kastam lah, yang boleh membawa hukuman penjara 7 tahun atau denda RM10,000 pada kedua-dua kesalahan. Menurutnya, kesemua mercun yang dirampas dipercayai adalah untuk pasaran Melaka sempena sambutan Tahun Baru Cina. Dalam serbuan sama, katanya pihak polis turut menggeledah sebuah lagi rumah yang dipercayai menjadi tempat penyimpanan bekalan mercun bagi mengesan seorang lagi suspek, iaitu dalang utama bagi kes berkenaan. So, dalam kes ni, kita sedang menjejak penggerak utama lah. Penggerak utama dia, kita sedang jejak yang ni lah, dia punya penggerak utama dia. Suspek ni, bila kita pergi buat serbuan kat rumah dia, dia dah lari. So, saya menyerulah suspek ni supaya segera datang ke mana-mana saja balai polis yang berdekatan supaya pihak polis dapat meneruskan siasatan lah.